perbetulkan niat dan engkau akan selamat. Perbetulkan niat dan engkau akan selamat. Sebelum kita perbetulkan niat, mesti kita kena tahu apa itu niat. Jadi seperti yang dikatakan, an-niyatu qasdu syai'in mu'tarina bi fi'lihi. Qasdu syai'in, mengkasatkan sesuatu. Mengkasatkan sesuatu pekerjaan, mu'tarina bi fi'lihi, beserta dengan membuat pekerjaan tersebut. Contoh sekarang kita ingin melaksanakan solat. Jadi sebelum melaksanakan solat, kita kena niat dulu. Jadi perbaikilah niatmu, kelak engkau akan selamat. Sebab apa? Sebab seperti yang dikatakan oleh salah seorang ulama di dalam kitabnya, bahawasanya betapa banyak pekerjaan dunia yang boleh menjadi pekerjaan akhirat kerana kebagusan niat, dan berapa banyak pekerjaan akhirat yang akan menjadi pekerjaan dunia disebabkan niat. Apa maksudnya? Maksudnya, berapa banyak pekerjaan dunia yang boleh menjadi pekerjaan akhirat dikarenakan kebagusan niat. Okey, contoh pekerjaan dunia adalah makan, minum, bersenam, berjoging atau dan selain-lainnya. Okey, jadi kita ambil contoh daripada makan. Makan adalah pekerjaan dunia, tetapi makan itu boleh menjadi pekerjaan akhirat atau boleh mendapat ganjaran seolah-olah makan itu adalah pekerjaan akhirat hanya disebabkan niat. Macam mana niat dia? Niat bahawasanya kita makan untuk menambah kekuatan diri kita untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan bersenam. Kita bersenam dengan niat kita supaya badan kita sihat, tegap dan mampu berdiri untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebaliknya, betapa banyak pekerjaan akhirat yang boleh berubah ia menjadi pekerjaan dunia hanya dikarenakan niat. Okey, sekarang apa pekerjaan akhirat? Contoh kita ambil pekerjaan akhirat adalah bersedekah. Bersedekah. Jadi dengan bersedekah itu adalah saham kita untuk akhirat, betul? Kita mengeluarkan sedikit daripada harta kita untuk membantu fakir-fakir miskin. Itu adalah pekerjaan akhirat. Tapi bersedekah itu boleh menjadi pekerjaan dunia disebabkan niat. Kalau seandainya kita bersedekah itu kerana Allah semata-mata dan supaya membantu orang-orang fakir miskin itu ataupun orang-orang yang berhak menerima sedekah daripada kita itu, supaya dia dengan apa yang kita sedekahkan itu dia boleh beribadah, dia boleh boleh hidup, boleh teruskan hidup dia yang kesusahan tu, maka itu adalah pekerjaan akhirat. Tapi kalau kita bersedekah, tapi niat kita supaya dikenang, supaya dipuji oleh manusia-manusia yang lain, dipuji oleh masyarakat, dipuji oleh orang-orang yang melihat bahawa kita memberi sedekah kepada fakir miskin itu, maka kita tidak dapat ganjaran akhirat. Sebab itu dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu binniyat. Setiap seseorang itu tergantung pada niat dia. Innamal a'malu binniyat. Setiap sesuatu, setiap pekerjaan dan setiap seseorang itu tergantung pada niat dia. Jadi niat seseorang melakukan sesuatu itu apa? Okey. Jadi kalau niat seseorang itu melakukan sesuatu pekerjaan untuk sesuatu, maka pekerjaan itu akan sampai ke sesuatu. Okey, contoh ada seorang perempuan. Seorang perempuan yang boleh kita cakap orang dia macam apa kita macam contoh seorang perempuan yang ingin berhijrah. Jadi daripada perempuan itu yang tidak memakai tudung, tidak menutup aurat, baju lengan pendek. Jadi seorang perempuan itu ingin berhijrah, lalu dia pun pakai tudung, tutup aurat, pakai pakaian labuh. Niat dia kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sampailah niat dia itu ketika dia berhijrah, dia bersabar dan dia teruskan hijrah dia walaupun ada orang-orang lain yang mengatakan dia bahawasanya dia tu pura-pura alim, tapi dia tetap bersabar dan tetap fokus dengan niat
dan niat dan tujuan dia untuk berhijrah kerana Allah Taala, maka dia mendapat kemenangan di hari akhirat. Dan contoh yang lain, seorang lelaki yang tidak tahu agama, tidak pandai baca Quran, solat pun tidak, tapi apabila dia berhijrah, dia merubah diri dia, mempelajari solat, mempelajari ilmu Al-Quran, mempelajari agama Islam, hanya disebabkan seorang perempuan. Jadi ketika dia ingin menikahi seorang perempuan, perempuan tersebut meletakkan syarat bahawasanya lelaki itu kalau ingin menikahi dia, kena memperbaiki solat dia, kena belajar agama dia. Jadi kalau seandainya lelaki ini merubah diri dia, mempelajari ilmu agama, mempelajari ilmu Al-Quran, mempelajari ilmu salat hanya disebabkan perempuan yang ingin dinikahinya, maka niat dan pekerjaan dia hanya sampai pada perempuan tersebut, tapi tidak sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab pada awalnya dia niat ingin berubah, ingin mempelajari agama, ingin mempelajari ilmu Al-Quran, solat dan sebagainya, disebabkan ingin menikahi seorang perempuan tersebut. Jadi nanti jangan tanya bila di hari akhirat nanti, bila dikumpulkan kita di padang mahsyar, tiba-tiba buku amalan kita kosong. Kita pun komplain, wahai Allah, sedangkan aku di dunia aku rajin beribadah, aku rajin baca Quran, solat aku tak pernah tinggal, Al-Quran aku sentiasa baca, sentiasa aku berselawat, tapi kenapa buku amalan aku kosong? Jadi kita komplain dekat situ. Jadi macam mana kita nak komplain sedangkan di dunia kita mengerjakan pekerjaan tersebut, niat kita bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak guna beribadah, tidak guna membaca Al-Quran, tidak guna solat, sentiasa menjaga solat, tetapi niat kita bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi niat kita ke tempat lain. Innamal a'malu binniyat. Setiap seseorang itu tergantung pada niat dia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan tiap-tiap seseorang itu tergantung dengan apa yang dia niatkan.